Mahkamah menangguhkan tarikh keputusan rayuan Ahli Parlimen Baling Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim untuk mengetepikan 13 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram ke 5 September ini. Ia selepas Abdul Aziz dimasukkan ke Pusat Perubatan Universiti Malaya jam 3 pagi tadi. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas, Datuk Abdul Latif Ahmad sekali lagi menegaskan isteri-isterinya tiada yang bernama Zainab Muhammad Salih dan tiada ahli keluarganya yang terlibat dalam bisnes melibatkan pembekalan atau pembinaan kapal LCS. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz memaklumkan kerajaan telah menyalurkan sejumlah RM20.941 bilion kepada 357,948 majikan melalui program subsidi upah untuk mengekalkan penggajian 2.96 juta pekerja tempatan setakat 5 Ogos. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.